Macam tu pandang. Dia tengok lagu dia. Dia dengar lagu dia. Tak, tak. Maja dengar lagu dia. Satu jam. Ah, nak, you tak nampak. 50 jam 59. Okay, apa jalan dulu. Bagi apa jalan dulu. Okay, lalu. Hai, minyak. Banyak tak telinga kau. Jalan. Lampu hijau jalan. Jom kita bergerak ke gajah. Abdul happy. Ya. Yeah.
Dah minum. Dah.